Polis buru pelaku aksi ala Spider-Man. Empat maut terkena rencatan elektrik selepas struktur tangga separuh siap runtuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berita TV9 jam 8 malam edisi Ahad 21 Julai 2019 bersama saya Muhammad Taufik Muhammad Noh. Baiklah, kita terus ke paparan utama. Polis Johor sedang mengesan pemandu dan dua kanak-kanak yang melakukan aksi lagak ngeri berpaut pada bumbung kereta yang sedang bergerak. Ketua Polis Daerah Sri Alam, Superintendent Ismail Dolah berkata pihaknya menerima laporan kejadian yang dipercayai berlaku di Taman Saintek Johor Bahru. Mereka diminta tampil ke Balai Polis Berhampiran atau IPD Sri Alam untuk membantu siasatan. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 336 Kanun Keseksaan kerana perbuatan yang membahayakan nyawa atau keselamatan orang lain. Gelagat dua kanak-kanak terbabit berpaut pada bumbung kereta dirakam orang ramai sebelum tular di media sosial. Aksi itu dipersoalkan kerana ia tidak bertanggungjawab dan seolah-olah mempertaruhkan nyawa. Kenderaan itu juga dilihat melanggar lampu isyarat merah ketika tiba di satu persimpangan jalan. Empat individu termasuk sepasang suami isteri maut akibat terkena renjatan elektrik selepas struktur tangga separuh siap runtuh siang tadi. Lebih menyayat hati, mayat suami isteri tersebut ditemui dalam keadaan berpelukan dan pasangan itu bakal menimang cahaya mata pertama mereka kira-kira 2 bulan lagi. Insiden berlaku kira-kira jam 12 tengah hari tadi di Matang Pagar, Sungai Buloh, Selangor. Pasangan suami isteri itu dikenali sebagai Syahril Apipi Mohtar dan Wan Has Heliza Wan Ibrahim. Turut maut dua pekerja iaitu Muhammad Radzi Abdul Aziz dan seorang warga Indonesia Bambang Sudistio. Mangsa berusia antara 29 dan 39 tahun itu maut di tempat kejadian. Mangsa ditemukan jiran selepas terdengar bunyi runtuhan diikuti dengan suara jeritan meminta pertolongan oleh mangsa yang sedang sarat mengandung. Di TNB sampai terus memotong bekalan kan. Jadi barulah kita datang untuk apa ni cari akses untuk mengeluarkan mangsa lah. Kita pastikan selamat baru kita masuk untuk mengeluarkan mangsa. Anggaran tadi dalam 40 minit lah. 40 ke 45 minit lah. Sebab ada yang tersepit gitu kan, yang masa yang pertama lah tersepit, saya cuba keluarkan. Difahamkan Wan Has Heliza bersama suaminya yang berasal dari Kelantan baru menetap di rumah ini kira-kira setahun lalu. Mayat dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk proses bedah siasat. Masih lagi dengan laporan tragedi. Di Kuantan, Pahang, tiga beranak maut selepas terperangkap dalam kebakaran di sebuah rumah di Sungai Isap 2. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang, Muhammad Sani Harul, siasatan awal mendapati tiga mangsa berada di bilik belakang rumah dan dipercayai sedang tidur. Mangsa dikenali sebagai Sharifah Azlina Said Kasim, 37 tahun, Muhammad Haikal Hakimi Hairul, 11 dan Muhammad Adam Daniel, 7 tahun. Sewaktu kejadian terdapat 8 mangsa di lokasi kebakaran. 5 mangsa berjaya keluar sementara 3 yang lain gagal diselamatkan. 4 mangsa turut cedera dipercayai terkena semburan api ketika cuba menyelamatkan ahli keluarga. Pihak bomba percaya kebakaran bermula dari bahagian tengah rumah sebelum merebak ke kawasan lain. Difahamkan 4 mangsa yang cedera sedang menerima rawatan di Hospital Tengku Ampuan Afzan dan keterangan mereka akan diambil bagi membantu siasatan. Sementara itu, mangsa tunggal yang tidak cedera terselamat kerana dikejutkan ibunya dari tidur. Mangsa Muhammad Alif Ashraf Said Azman, 6 tahun, kemudian didokong ibunya sebelum sempat keluar rumah menerusi pintu belakang. Ibunya Nur Azulah Abdullah, 23 tahun, cedera selepas ditimpa kayu. Lagi. Siapa cedera adik? Mak angkat.
mak. Mak dia. Oh, mak. Mak dia adik. Lepas tu abang macam tu? Abang tidur. Oh, lepas mak kejutkan adik, bawa mak kena kejutkan abang? Tak, mak tak kerja. Mak tak kerja. Buat sakit. Aku tak dengar suara. Lepas tu adik lari ke mana? Lari ke belakang. Nur Azilah dan suaminya Syed Azman Syed Kasim, 25 tahun, dirawat di Hospital Tengku Ampuan Afzan. Dua lagi yang cedera iaitu Nur Syawalina, 19 tahun, serta Hairul Khalid, 38, iaitu suami kepada Sharifah Azlina yang terkorban bersama dua anaknya. Sementara itu, jiran mangsa Abdul Rahim Osman berkata kebakaran disedari anaknya sebelum mereka menghubungi pihak bomba. Pagar dia berkunci. Terpaksa kita melalui pagar dia tu, panjat pagar tu, buat keluar dia. Buat turun dia daripada, buat keluar daripada rumah dia. Tapi nampak masa mangsa terbakar dalam tu pun nampak? Masa tu dah api terlalu kuat, mungkin kita pun terlindung sebab bahagian dalam kan memang tak nampak. Suara pun kita tak dengar bunyi lah sebab bunyi api dengan dinding tu kuat meletup-letup kan. Katanya mereka cuba menyelamatkan penghuni rumah terbabit namun terkilan kerana tidak menyedari ada mangsa yang terperangkap. Ibu dan abang kandung seorang remaja perempuan berusia 14 tahun ditahan reman 4 hari bagi membantu siasatan kes dera remaja yang juga orang kurang upaya OKU. Dua beranak yang tinggal di kampung Gial Tengah, Mata Air Perlis direman sehingga Rabu ini. Kedua suspek itu dibawa ke mahkamah pada kira-kira jam 11.20 pagi tadi. Permohonan reman ke atas suspek berusia 40 dan 15 tahun itu dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Majistret Kangar, Monica Joseph Gaisah. Sementara itu, Ketua Polis Perlis, Datuk Nur Mushar Muhammad ketika dihubungi memaklumkan mangsa ketika ini masih dirawat di Hospital Tuanku Fauziah HTF di Kangar, manakala saksi kejadian telah dipanggil untuk diambil keterangan. Kes dera itu terbongkar selepas lelaki berkenaan memuat naik visual keadaan remaja OKU itu menerusi laman sosialnya. Remaja OKU lembam ditemui dengan kesan luka di belakang badan, pergelangan tangan kiri serta belakang leher. Kes disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Perkhidmatan tren elektrik ETS dan komuter dari stesen Sungai Buloh ke stesen Tanjung Malim akan beroperasi sepenuhnya bermula 5.30 pagi esok selepas mengalami gangguan sejak Rabu lepas berikutan tren kargo simen tergelincir berhampiran stesen Rawang. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif KTMB Rani Hisham Samsudin, stesen Kuang, Rawang dan Serendah yang turut ditutup sejak 4 hari lepas juga akan dibuka semula. Beliau juga mengesahkan kerja-kerja membaik pulih landasan sepanjang 800 meter yang rosak teruk hampir siap. Serentak dengan itu, perkhidmatan bas percuma antara kedua-dua stesen itu juga akan dihentikan. Bagaimanapun, pada 25 Julai hingga 4 Ogos, perkhidmatan bas percuma akan kembali beroperasi dari stesen Sentral Kuala Lumpur ke Tanjung Malim melibatkan perjalanan terakhir ETS iaitu jam 10.55 malam. Syarikat Air Selangor menangguhkan kerja penambahbaikan loji rawatan air Sungai Selangor fasa 1 yang sepatutnya bermula Selasa ini. Penangguhan dibuat kerana syarikat itu masih dalam kerja memulihkan masalah pencemaran bau yang memaksa loji rawatan air Selangor fasa 1, 2 dan 3 serta rantau panjang dihentikan operasinya kemarin. Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar dalam satu kenyataan hari ini berkata syarikat Air Selangor sedang memulihkan perkhidmatan secara berperingkat dan hanya dijangka siap sepenuhnya Rabu depan. Situasi itu menyebabkan kerja penambahbaikan di loji rawatan air Sungai Selangor fasa 1 yang sepatutnya bermula 23 hingga 26 Julai ini ditangguhkan. Kes pencemaran bau pada sumber air mentah di Selangor itu menyebabkan syarikat Air Selangor terpaksa menutup 3 loji rawatan air Sungai Selangor dan rantau panjang bagi mengelakkan air tercemar. Pencemaran bau pada sumber air mentah itu menyebabkan bekalan air kepada hampir 5 juta pengguna di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur terjejas.
kembali. Seekor harimau belang yang ditangkap Jabatan Pelitan selepas berkeliaran di Kampung Besar Lama Dungun, Terengganu Jumaat lalu disyaki dijangkiti virus Canine Distemper. Menurut Ketua Pengarah Pelitan, Dato' Abdul Kadir Abu Hashim, virus itu mampu menyebabkan haiwan berkenaan mengalami masalah kecelaruan minda hingga sukar membuat perbezaan. Kesimpulan awal itu dibuat pihaknya berdasarkan tingkah laku harimau jantan itu yang berubah menjadi jinak dan bertentangan dengan tabiat semula jadinya. Sampel darah harimau itu telah dihantar ke makmal dan laporan terperinci dijangka siap dalam tempoh 2 minggu. Mengulas berhubung seekor lagi harimau yang didakwa penduduk turut berkeliaran di kampung itu, pihaknya kini masih menjalankan usaha mengesan haiwan berkenaan. Orang kampung kata dua. Dari segi kita cek tapak tu, setakat ni kita dapati seekor je sebenarnya. Tapi di samping tu juga kita ada juga jumpa tapak lain yang bukan, yang kita rasa bukan harimau belang lah. Dia harimau kumbang. Kalau ikut maklumat kampung memang dia juga harimau kumbang tu. So kita pasang pangkap lah. Ini untuk settlekan semua kes lah. Pemeriksaan ke atas harimau itu sebelum ini turut mendapati ia mengalami masalah dihidrasi. Haiwan yang diberi julukan Awang Besul ketika ini dikuarantinkan di Pusat Konservasi Harimau Sungai. Angkatan Tentera Malaysia ATM sentiasa bersedia berdepan ancaman berpunca daripada kesan bahan kimia, biologi, radiologi dan nuklear CBRN. Untuk itu, menurut Ketua Pengarah Perkhidmatan Kesihatan ATM, Lieutenant General Datuk Mat Amin Muslan, pihaknya sering melakukan persediaan teori serta praktikal yang rapi bagi menangani ancaman terbabit. Visual dipaparkan ini merupakan sebahagian daripada Exercise Capability and Readiness, CAREX, yang dilakukan bahagian Perkhidmatan Keselamatan ATM yang bertempat di Kamp Regimen Askar Malaysia Diraja Sungai Ara, Pulau Pinang. Exercise bertujuan meningkatkan kompetensi pegawai dan anggota dalam menghadapi situasi ancaman serta bencana pada bila-bila masa. Jelasnya, ketiga-tiga sayap ATM perlu sentiasa menghadapi ancaman itu selain memerlukan penambahan kemahiran serta ilmu yang mendalam dan khusus dalam bidang berkenaan. Tim PNBK Tentera Darat ini, dia memang khusus untuk ancaman senjata kimia. Ya. Yeah? Dan saya ingin tekankan juga, senjata kimia ini bukanlah senjata bahan-bahan kimia biasa. Ya, dia memang mereka ini didedahkan dengan latihan dengan bahan kimia yang amat toksik, ya, yang direka dan dicipta untuk menghasilkan kesan impak pembunuhan yang ramai. Sebab itu dianya diklasifikasikan sebagai weapon of mass destruction. Sehubungan itu, ATM mengadakan hubungan bilateral dengan Kanada dalam usaha meningkatkan keupayaan dan kepakaran untuk menangani serangan atau ancaman CBRN. Exercise berlangsung selama 6 hari bermula 18 Julai lalu, membabitkan 18 pegawai dan 69 anggota dari pasukan CBRN Perkhidmatan Kesihatan Angkatan Tentera dan 12 Skuadron Regimen Askar Jurutera Diraja. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Liputan Haji 1440 Hijrah bersamaan 2019 Masihi bersama wartawan Fazila Hani Harun dan juru kamera Nurliza Muhammad Saleh secara menyeluruh dan berinformasi di semua platform rangkaian TV Media Prima. Innal hamda wan ni'mata lak. Penyediaan makanan seimbang antara perkara yang diberikan perhatian oleh Tabung Haji TH bagi memastikan kebajikan setiap jemaah haji di Tanah Suci. Makanan yang disediakan bukan sahaja dipastikan berkhasiat, malah menempati selera Malaysia dengan menu yang berbeza setiap hari. Putera lanjut bersama wartawan Fazilah Hani Harun bersama juru kamera Nurliza Muhammad Saleh dari Makkah. 7 syarikat caterer dilantik oleh TH untuk menyediakan makanan tengah hari dan malam kepada lebih 30,000 jemaah haji Malaysia. 14 tukang masak berpengalaman luas juga dibawa dari Malaysia untuk memastikan ia menepati selera jemaah. Masak dan tukang masak kita ada menempatkan penyelia kualiti sajian. Penyelia kualiti sajian ini dia akan melawat semua dapur-dapur. Sebagai contohnya, di Mekah ini kita ada 7 dapur. Jadi setiap kali jadual sajian,
penyelia kualiti akan melawat setiap dapur untuk memastikan proses yang dilaksanakan betul, barang-barang ataupun bahan-bahan mentah yang digunakan betul, termasuk juga rempah-rempah. Antara syarikat yang diberi tanggungjawab itu ialah Al Wafa Catering and Services yang telah berkhidmat selama 13 tahun. Bagi memendekkan proses memasak, penggunaan rempah pracampuran atau premix digunakan. Terdapat 14 menu pracampuran yang disediakan dan menu bertukar setiap hari. Sebanyak 4,200 pek makanan disediakan syarikat caterer ini sahaja untuk makan tengah hari dan malam bagi jemaah haji di 4 buah bangunan penginapan. Saya kini berada di salah satu dapur yang menyediakan makanan buat jemaah haji Malaysia di Makkah. Dan proses penyediaan makanan ini sangat mementingkan kualiti dari segi tempat penyimpanan bahan mentah sehinggalah ke dapur masakan. Dan di belakang saya ini adalah proses pembungkusan yang seperti anda dapat lihat. Semua makanan yang telah siap dipack ini akan tiba kepada jemaah haji di hotel-hotel penginapan jemaah haji dalam tempoh 4 jam. Dan bersama saya adalah ketua chef, iaitu Chef Ayub. Dan Chef Ayub akan menerangkan makanan menu kita pada hari ini. Okay, menu kita hari ini adalah nasi putih dari ikan mamak dengan sayur campur. Masak mesti masakan terasa di Malaysia. Pek makanan yang dibungkus dengan mesin pembungkusan berteknologi tinggi kemudian diletakkan dalam bekas pemanas makanan apabila tiba di penginapan jemaah. Bagi jemaah haji, mereka bersyukur kerana makanan yang disediakan adalah mengikut selera Malaysia. Fazilah Niharun melaporkan dari Makkah Al-Mukarramah. Kek kebiasaannya mempunyai jangka hayat yang pendek. Ia mudah rosak dan berkulat sekiranya dibiarkan, tidak dimakan atau disimpan pada suhu yang betul. Dengan inovasi terbaru, membolehkan resipi kek diolah menjadi kerepek dikatakan mampu tahan lebih lama sehingga hampir setahun. Ikuti laporan wartawan Juliana Ismail bagi mengetahui kaedah baru membuat kerepek Red Velvet dalam segmen Sedap hari ini. Antara bahan-bahan untuk kita buat kerepek Red Velvet ni adalah creamer, telur, gula perang, white chocolate, butter, tepung gandum, chocolate chips, badam cincang, parmesan cheese. Okey, sebelum tu Juliana, kita kena cairkan dulu buttercup. Yang pertama dia kita kena masukkan coklat yang telah dicairkan dulu. Ya. Tuang butter yang telah dicairkan tadi, sebatikan dia dulu. Gula perang. Perang sambil kacau eh? Ya, sambil kacau. Sejurus selepas tu terus masukkan telur. Make sure gula dia sebati, kita letak creamer. Kacau aja sampai sebati creamer ni. Dan okey, dia dah last step. Last step kita masukkan tepung. Masukkan tepung ni. Alright. Ya, tepung gandum. Kita bukan sahaja boleh buat red velvet. Kita juga boleh buat blue velvet dan juga green velvet. Okey, Juliana nak kala apa? Biru-biru. Biru. Okey, kita buat blue velvet, okey? Macam biasa, kacau. Okey, kan dia dah jadi biru. Kemudian masa untuk kita masukkan dalam loyang. Juliana tuang. Okey. Sampai agak-agak boleh penuh satu ni. Nipis saja. Dia tarik je. Tarik macam ni. Kita nasikan kerepek, jadi kita perlukan senipis yang boleh. Senipis yang boleh. Okay, sekarang kita nak letakkan kacang dan juga coklat cheese. Yes. Okey, bila dah masak, angkat daripada oven terus potong ya, sebab bila dia dah sejuk, kita takut bila kita potong dia merekah. Red velvet punya kek selalu ada cheese kan? So dekat kerepek pun kita letak cheese untuk bagi dia punya rasa real. Okey. Caranya adalah barulah authentic red velvet. Yeah. Walaupun kita dah inovasi dia jadi kerepek. Betul. Masukkan cheese dan chicken. Lagi nipis kita buat lagi rangup sebenarnya. Ya, betul. Tapi make sure jangan biar dia terdedah terlalu lama sebab dia akan lembut balik. Oh. Dia rasa manis. Tapi campur dengan dia punya masam dan cheese lemak tu. Cheese dia tu. Yang menjadikan dia memang agak sedap sebenarnya. Sedap di Sembilan.
serangan antarabangsa. 9 orang maut dan 30 yang lain cedera dalam serangan bunuh diri yang dilancarkan oleh seorang wanita di wilayah barat laut Pakistan. Kumpulan Taliban mengaku mendalangi serangan itu. Suspek berusia dalam lingkungan 28 tahun meletupkan dirinya di pintu masuk sebuah hospital di Kampung Kotlan Saidan di pinggir bandar Dera Ismail Khan. 8 anggota polis adalah antara mangsa yang cedera. Kebanyakan mangsa yang cedera dilaporkan berada dalam keadaan kritikal. Menurut pakar forensik, penyerang meledakkan 7 kilogram bahan letupan yang dipenuhi dengan paku dan galas berbola. Letupan juga mengakibatkan bilik kecemasan hospital musnah. Lebih 1,000 anggota bomba dikerahkan untuk memadam 3 kebakaran hutan yang melanda Portugal. 7 anggota bomba dilaporkan cedera, sementara seorang penduduk yang cedera parah dihantar ke sebuah hospital di Lisbon untuk rawatan. Menyukarkan usaha memadam kebakaran yang berlaku di wilayah St. Castelo Branco yang terletak kira-kira 200 km utara Lisbon. Menurut Jabatan Pertahanan Awam, penduduk di beberapa buah kampung berhampiran sudah dipindahkan. Kebakaran turut berlaku di Macau ketika suhu dijangka mencecah 34 darjah Celsius hari ini. Seramai 20 anggota tentera juga dikerahkan ke lokasi kejadian bagi membantu operasi memadam kebakaran. Pihak berkuasa berharap dapat mengawal kebakaran menjelang jam 7 pagi waktu tempatan. Perkembangan sukan. Demam bola sepak terus menular ke seluruh pelosok negara sepanjang minggu ini. Antara yang masih menjadi bualan hangat ialah sesi pengundian kelayakan Piala Dunia Qatar 2022 dan Piala Asia 2023 di China. Selain kempen Liga Perdana 2019 yang menutup tirainya hari ini, kita terus bersama Mike yang menyediakan review Piala Asia 2023 Harimau Malaya. Sesi pengundian telah diadakan di Konfederasi Bola Sepak Asia AFC Rabu lalu yang dikendalikan legenda bola sepak Australia dan Everton Tim Cahill. Mengejutkan, 4 negara dari benua Asia Tenggara membentuk majoriti dalam kumpulan G yang hanya dibezakan satu wakil negara Arab, iaitu Emirat Arab 1 UAE. Di atas kertas, Malaysia berpeluang layak untuk ke Piala Asia 2023 di China secara merit. Skuad kendalian Tan Cheng Ho perlu berada dalam kelompok 4 terbaik di kedudukan naik juara kumpulan untuk mengiringi 8 juara kumpulan ke pusingan akhir nanti. Apa yang pasti, ia jelas kelebihan buat Malaysia yang diundi bersama Vietnam, Thailand dan Indonesia. Merekodkan lebih 80 perlawanan sesama sendiri, Thailand muncul pasukan paling banyak ditentangi Malaysia dengan rekod 100 perlawanan. Manakala rekod Malaysia ke atas skuad Garuda juga baik apabila mencatat 39 kemenangan berbanding hanya 35 keputusan menang dicatat Indonesia. Apa yang perlu diberi perhatian khusus andai mahu mencipta kejutan layak ke pusingan seterusnya ialah dua pasukan terkuat dalam kumpulan G ini, iaitu Vietnam dan UAE. Tiada siapa dapat melupakan detik hitam bola sepak negara apabila pasukan kendalian Dollar Saleh mencatat kekalahan terbesar 0 berbalas 10 di tangan UAE pada 2015. Tak dinafikan, ini merupakan peluang terbaik pasukan negara untuk mengembalikan zaman kegemilangan bola sepak yang pernah kita capai pada era 70-an. Mengakui bukan tugas mudah, namun ianya bukanlah misi mustahil andai pemain berikan sepenuh tenaga demi lencana di dada. Dan bagi penyokong, sudah tiba masanya untuk semua penuhkan ruang duduk Stadium Nasional Bukit Jalil mahupun ketika mengharungi away day yang berlangsung sekitar rantau Asia Tenggara. Sekian saja untuk minggu ini. Kita kembali minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam Mike, terima kasih dengan laporan tadi. Baik, sekian paparan untuk malam ini. Mengakhirinya, saksikan sambutan ulang tahun ke-100 Citron yang diadakan di La Fete Vidam, Perancis. Saya Muhammad Taufik Muhammad. Assalamualaikum dan selamat malam.
Thank you.